Orang yang berjaya pastinya ada amalan dan juga tips mereka tersendiri. Jadi hari ini saya nak kongsikan 4 tips untuk anda berjaya dalam hidup. Tonton video ni sampai habis. Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi di channel Menteri Printing bersama saya, Iqin. Di Menteri Printing, kami membantu usahawan, terutamanya usahawan produk makanan dan juga minuman untuk mendapatkan stiker label produk secara online dan custom design. Dalam channel ni, saya akan kongsikan pelbagai jenis tips, inspirasi dan juga update terkini tentang Menteri Printing. Sekiranya anda berminat dengan info-info yang saya nyatakan tadi, jangan lupa untuk tekan button subscribe dan juga tekan lonceng notifikasi untuk mendapatkan notifikasi apabila kami update video-video baru. Apabila kita bercakap pasal berjaya, macam-macam kita akan relate. Berjaya dalam pelajaran, berjaya dalam kehidupan, berjaya dengan family, berjaya dalam kerjaya dan juga berjaya dalam bisnes. Jadi apakah amalan yang kita perlu buat untuk berjaya dalam hidup ataupun dalam pelbagai perkara yang kita lakukan? Hari ini saya nak kongsikan 4 tips yang berguna untuk anda berjaya dalam kehidupan anda. Tips yang pertama adalah mulakan hari anda dengan kesyukuran. Contohnya kita bangun pagi, kita dah boleh bersyukur. Allah masih bagi lagi kita nyawa untuk kita beribadah kepadanya, untuk kita teruskan hari-hari kita. Satu permulaan hari yang baik untuk badan kita dan juga minda kita. Jadi bila kita dah mulakan pagi dengan elok, jadi pagi kita tu dah mula dengan perkara yang positif, dengan kesyukuran yang kita rasa. Dengan rasa syukur, kita dapat bagikan minda kita rasa positif, minda kita rasa kesyukuran tu. Jadi daripada pagi sampai ke petang, tenaga kita ataupun energi kita dapat bawa dengan baik. Tips yang kedua adalah fokus. Maknanya memberi tumpuan. Tumpuan kepada apa? Tumpuan kepada apa yang kita nak dalam hidup ni. Sebenarnya ia sangat susah ataupun sangatlah banyak halangan untuk kita dapatkan sesuatu perkara sekiranya kita tak fokus. Apabila kita fokus, kita akan sampai ke destinasi kita, apa yang kita inginkan. Okay, sebagai contoh, kita ambil sebagai drive kan, bawa kereta. Jadi kalau kita tak fokus, kita main telefon, kita makan, kita berborak ke apa kan. Jadi kita tak fokus, jadi dia akan mengganggu kita punya konsentrasi untuk sampai ke destinasi. Dan mungkin juga kalau jadi apa-apa dalam masa kita memandu tu, itu sebabnya kita hilang fokus. Pentingnya kita memberi tumpuan dalam apa sahaja yang kita nak, apa sahaja goal kita yang kita nak capai tu. Pentingnya memberi tumpuan untuk kita capai apa yang kita nak dalam kehidupan kita ni. Tips yang ketiga adalah percaya pada diri. Apabila kita ada kepercayaan kepada diri kita, kita dah setkan minda kita, okey, aku nak capai ni untuk diri aku sendiri, jadi aku boleh. Pemikiran dan percaya kepada kebolehan kita sendiri akan membantu kita untuk mencapai kejayaan yang kita inginkan. Apa yang kita fikir tu, itulah yang akan jadi kenyataan. Kita percaya dengan diri kita, kita fikirkan diri kita ini akan mampu melakukan tu. Secara luar sedar kita akan buat sehabis boleh kita untuk capai apa yang kita nak. Sebenarnya ada satu lagu yang biasanya kita dengar. Jika kau fikir kau boleh, kau pasti boleh melakukan. Tu maksudnya kalau kita fikir kita boleh, kita pasti akan capai apa yang kita nak. Lagu tu bukan dibuat sebab suka-suka tau. Dia berdasarkan fakta, berdasarkan kejayaan orang yang sentiasa fikirkan mereka boleh, percaya kepada diri mereka yang mereka boleh lakukan apa yang mereka inginkan. Bila kita fikirkan, kita mampu buat secara spontannya, kita akan leadkan behavior ataupun kita panggil kelakuan kita untuk mencapai apa yang kita nak. Masuk juga kepada kita punya tips yang keempat, iaitu fikir dan yakin. Apabila kita fikir dan juga kita yakin, kita pasti akan berjaya dengan apa yang kita fikirkan, dengan apa yang kita yakinkan. Jadi anda tidak boleh tidak fikir. Kalau anda fikir negatif, anda tidak akan berbuat apa-apa. Anda perlu sentiasa fikir dan juga yakin akan kejayaan yang anda nak. Anda perlu yakin. Jadi bila kita dah yakin apa yang kita fikirkan, badan kita dan juga pekerjaan kita juga akan membawa kita kepada kejayaan yang kita inginkan.
Jadi 4 tips untuk menjadi seorang yang berjaya dalam kehidupan. Yang pertama adalah mulakan hari dengan kesyukuran. Yang kedua, fokus. Yang ketiga, percaya pada diri. Dan yang keempat, fikir dan yakin. Okey, itu sahaja untuk perkongsian kali ini. Sekiranya anda baru sahaja tonton video ni, jangan lupa untuk tekan button subscribe channel Menteri Printing. Kalau ada sebarang pertanyaan, boleh juga komen di ruangan komen. Sekiranya anda nak lebih lagi tips, inspirasi dan juga update terkini tentang Menteri Printing, boleh join channel Telegram Menteri Printing. Kami ada sediakan link di ruangan description, boleh tekan dan join sahaja. Okey, itu sahaja. Bye. Assalamualaikum.